Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, Saya nak mula sedikit uh, tentang satu video yang saya tengok semalam oleh uh, seorang uh, ketua bahagian UMNO di Perak dan beliau mengulas mengenai perkataan amdat yang digunakan oleh uh, pembangkang untuk menggambarkan uh, kerjasama antara UMNO dan DAP uh, pada masa ini dan uh, beliau mengatakan bahawa perkataan UMDEP uh, ini ialah sebagai satu usaha untuk menggambarkan DP itu sebagai sebuah parti yang uh, ditakuti uh, oleh orang Melayu. Uh, dia menggunakan istilah uh, menjembalangkan DAP. Huh? Maknanya uh, soalnya nak beritahu kepada masyarakat terutamanya orang Melayu uh, jangan undi DAP lah atau jangan undi parti-parti yang bekerjasama dengan DP kerana DP ni jembalang kalau jembalang tu biasanya orang akan takut lah nak mendekatkan diri dengan jembalang ni atau dalam istilah apa, sains politik ini disebut sebagai demonization demon menjadikan musuh itu sebagai satu hantu ataupun menggambarkan musuh itu sebagai satu hantu supaya dia tak dapat sokongan Uh, terutamanya kalau dalam pilihan raya sokongan daripada para pengundi uh, saya lihat bahawa projek menjembalangkan DP ini bukan satu perkara yang baru malah uh, UMNO sendiri uh, bagi saya dah uh, hampir 60 tahun sejak DP tertubuh uh, telah pun menggambarkan DP ini sebagai satu parti jembalang uh, jembalang tu bahasa mudah lah Uh, tetapi uh, apa nama itu uh, banyak dalam baik dalam kempen pilihan raya ataupun dalam kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh pemimpin-pemimpinumno uh, pemimpin, -pemimpin UMNO pada masa-masa dahulu uh, memang menggambarkan DAP ini terutamanya kepada pengundi-pengundi uh, Melayu sebagai parti yang uh, menjadi ancaman kepada orang Melayu malah lagu apa nama itu Anak Kecil Main Api ya, yang selalu dinyanyikan oleh ahli-ahli uh, uh, UMNO penyokong-penyokong uh, UMNO uh, apa liriknya itu uh, nenek moyang kaya-kaya uh, sekarang ni dah tergadai segala harta benda uh, yang tinggal cuma kuasa uh, itu itu uh, lirik lagu Anak Kecil Main Api yang dinyanyikan oleh orang-orang uh, UMNO Uh, kerana nak menggambarkan ini ancaman uh, parti DAP uh, yang akan menyebabkan orang Melayu hilang kuasa jadi saya lihat uh, hari ini uh, situasi ini dah uh, berubah apabila uh, UMNO telah pun bekerjasama dengan DAP jadi bermulalah proses bagi saya normalisasi DAP ya, yang dijalankan oleh UMNO jadi kerana itu Uh, mereka cuba untuk uh, me menghapuskan semula ataupun uh, cuba untuk membersihkan uh, naratif yang telah pun dibina sejak berpuluh-puluh tahun dahulu bahawa DP ini parti jembalang uh, sekarang ini dah bukan jembalang lah dia dah jadi orang dulu dia hantu sekarang dia ni orang, lawannya orang baik. Uh, jadi uh, ini satu apa nama itu perkembangan politik yang baru. Uh, tapi bagi saya uh, mungkin dalam konteks politik pilihan raya itu dikira sebagai strategi lah untuk memenangi uh, pilihan raya tetapi apa kesan jangka panjangnya kepada perjuangan politik uh, orang Melayu uh, saya fikir ini ada kesan yang besar dari segi jangka panjangnya kerana UMNO ini sebuah parti Melayu ya? dan dia parti Melayu yang berada di dalam kerajaan dan uh, kedudukan UMNO dalam kerajaan pun tidak kukuh kalau dibandingkan dengan DAP, DAP itu uh, jumlah kursinya lebih besar berbanding dengan UMNO jadi nampak sekarang seolahnya UMNO ini bergantung kepada sokongan DAP ya, untuk dia uh, berada di dalam kerajaan untuk dia menang uh, pilihan raya di kawasan-kawasan yang ada ramai pengundi bukan Melayu um, jadi kalau begitu keadaannya kalau AMNO bergantung kepada DP saya lihat ini sesuatu yang amat amat mencabar dalam konteks perjuangan politik orang Melayu saya bukan nak membangkitkan isu perkauman tetapi kerana politik di Malaysia ini politiknya berasaskan kaum mana-mana parti baik dalam kerajaan dalam pembangkang parti-parti yang berasaskan kaum ini dia memperjuangkan kepentingan kaum masing-masing baik DAP, baik UMNO, baik PAS Bersatu dan lain-lain cuma sekarang ni DAP mendapat sokongan yang solid daripada pengundi-pengundi bukan Melayu, terutamanya pengundi-pengundi Cina dan ini akan memperkukuhkan lagi lah kedudukan DAP di dalam kerajaan kalau tanggih politik itu uh, is about who gets what, when and how. Yeah. Siapa dapat apa bila dan bagaimana. Tapi dalam konteks um, di uh, Malaysia ini, yeah, kerana politiknya itu adalah politik yang berasaskan kepada kaum, dia boleh menjadi uh, kaum mana yang dap, dapat apa bila dan bagaimana. Jadi sudah tentulah uh, parti politik yang uh, lebih kuat di dalam kerajaan maka dialah yang boleh mendapat uh, lebih uh, kalau ada permintaan permintaan daripada kaum yang mereka wakili uh, dan sudah tentulah permintaan permintaan itu akan uh, ditunaikan uh, malah kalau ada dasar dasar ataupun undang yang nak dibuat yang boleh uh, memenuhi uh, permintaan ataupun kepentingan kaum-kaum uh, yang diwakili itu maka itu akan dilaksanakan uh, saya nak membandingkan misalnya uh, kalau waktu-waktu dahulu ketika UMNO sebuah parti yang kuat, uh, apa saja yang diputuskan dalam perimpunan agung UMNO, uh, terus menjadi dasar kerajaan uh, perimpunan agung UMNO zaman dulu-dulu satu perimpunan yang amat penting kerana disitulah dasar-dasar uh, kerajaan aa... Uh, akan berhasil. Uh, tetapi sekarang ini tak lagi uh, saya uh, lihat uh, beberapa minggu sebelum ini uh, ataupun sebulan yang lepas ya. apabila DAP membuat kongresnya dan DAP mencadangkan supaya dibuat satu pindaan perlembagaan itu di dalam kongres DAP dan Perdana Menteri terus uh, menyambut dan mengatakan ya kerajaan akan buat pindaan perlembagaan itu maknanya dia sebuah parti yang kuat parti yang kuat uh, UMNO tidak sekuat dulu lagi malah kalau keadaannya UMNO bergantung kepada DEP untuk memastikan dia berada dalam kerajaan ini sesuatu yang amat uh, membimbangkan uh, dari segi masa depan uh, perjuangan politik Melayu, jadi um, saya fikir orang Melayu mesti sedar uh, tentang kau ini dan uh, saya pun percaya orang melayu akan sedar lama kelamaan. Ya, uh, cuma lambat ataupun cepat. Kalau orang melayu cepat sedar, mungkin langkah-langkah uh, uh, pembetulan itu boleh dibuat secara uh, politik lah. Ya, uh, tapi kalau lambat sedar, orang kata kalau dah lambat Nasib mungkin jadi bubur. Ya, jadi itulah apa nama itu sekadar saya nak komen ataupun nak buat ulasan sedikit tentang kenyataan yang dibuat oleh seorang ketua bahagian AMNO di Perak. Jadi walaupun dia ya ketua bahagian tetapi itu menggambarkan politik semasa dan menggambarkan pemikiran politik semasa yang ada dalam kalangan pemimpin-pemimpin AMNO. Pemimpin saya fikir ini keadaannya perlu kita perbetulkanlah. Assalamualaikum.